Oke, kebiasaan kelas. Jadi pada hari ini kita akan belajar tentang slide yang kita tidak belajar pada minggu ini. Jadi jom kita lihat apa tajuk yang kita belajar pada minggu ini. Oke. Pada minggu ini kita belajar tentang voices and modes. Voices and modes. Dalam kadazan dusun terdapat dua jenis modes, yaitu normal mode dengan accidental ability mode. Mari kita tengok apa itu normal mode, apa itu accidental ability mode. Normal mode adalah yang kita selalu guna sejak kita level 1 dan kita sering nampak. Jom kita tengok jadual ni. Pada jadual ini terdapat voice effects dengan past tense. Jadi kita tengok satu persatu. Pada bahagian AV, untuk voice effects, imbuhan yang digunakan adalah M sahaja, dan imbuhan sisipan UM. Tapi di sini juga termasuklah yang man-mon, mang-mong, cuma tidak tertulis di sini, tapi dia sebenarnya termasuk dalam bahagian voice effects, M, UM dengan mang-mong. Apa contoh bagi M? Contoh dia adalah makan, minum, modop, mongoi. Yang penting dia hanya dimulakan dengan imbuhan M. Dan apa contoh bagi UM? Itu sudah kita selalu nampak suminding, sumayau, rumasam, dan sebagainya. Dan juga imbuhan man dengan mon yang selalu kita dengar, selalu kita tengok dari level 1, minakan, menangkus, menombir, apalagi memodula, memoli. Yang penting dia lebih daripada M. Dia mangmong yang sudah kita pernah belajar. Ingat, itu terletak dalam voice effects dalam jadual normal mode. Bagi normal mode past tense untuk AV adalah sisipan IN. IN ni selalu kita nampak juga sebelum ini, dia akan hadir selepas huruf pertama. Sebagai contoh, tadi makan, yang pastinya IN ini hanya boleh hadir apabila kata dasar itu telah diimbuhankan. Sebagai contoh di sini, kalau kamu tengok makan di sini sudah ada imbuhan yaitu M. Kemudian kita barulah boleh jadikan dia past tense. Jadi makan akan jadi minakan. Maksudnya IN itu akan hadir selepas huruf pertama. Tetapi kalau cuma akan sahaja, kita tidak boleh bagi sisipan IN. Dia tidak boleh jadi IN-kan. Syarat dia kamu mesti ada imbuhan, sama ada imbuhan dari AV, UV ataupun GV, baru boleh letakkan past tense. Alright. Macam mana pula kalau UM dengan IN hadir dalam satu masa? Sebagai contoh ini. Jadi mana yang lebih dulu kita tulis? Kita boleh tulis mana-mana sahaja dahulu, sama ada IN ataupun UM. Sebagai contoh, si nu minding pun betul, su mininding pun betul. Maksudnya kalau IN dengan UM hadir dalam satu ayat, yaitu past tense dengan proses verb, dia haruslah berturutan. Sama ada IN duluan, kemudian UM, ataupun UM duluan, kemudian baru IN. Seterusnya adalah UV. Under voice effects, imbuhan voice effects-nya adalah O, N, macam biasa. Contoh dia akanon, inumon, bolion, tongkuson, dan sebagainya. Past tense.
Bagi UV, past tense dia adalah N ataupun IN. Bila masa N ini dijadikan past tense adalah apabila kata dasar itu bermula dengan huruf vokal dan bukan huruf konsonan. Sebagai contoh, akan kan dia bermula dengan huruf vokal yaitu E. Dia harus ambil ini N sebagai past tense. Bagi UV dia akan jadi nakan. Contoh lain, inum. Nah, inum kan bermula dengan vokal yaitu I, jadi dia akan jadi ninum. Tapi kalau contohnya boli, kamu tidak boleh, no boli, no boli, yang penting dia bukan kata, dia bukan vokal, jadi kamu tidak boleh letakkan N di depan. Oke. Seterusnya sisipan IN. Oke, jadi sisipan IN ini boleh hadir apabila kata itu dimulakan dengan konsonan. Sebagai contoh, sinding, sinding bermula dari S, sindingon bermula dari S, jadi dia akan gunakan sisipan IN. Oke. Oke kelas, seperti prinsip yang kita, dia akan jadi sininding. Kenapa dia jadi sininding? Sebab macam yang kita belajar sebelum ini, kalau UV, kalau dia diletakkan past tense, IN ataupun N, jadi ON itu kita harus buang kemana? Macam biasa kita cakap buang ke laut. Nah, jadi oke, kita tengok contoh N tadi. Mula-mula sebelum dia dijadikan past tense, dia adalah akanon. Tetapi kita jadikan dia past tense, kita guna imbuhan N, dia akan jadi nakan. Kenapa dia jadi nakan? Sebab kita buang ON. Kalau UV, kita jadikan past tense, kita mesti buang ON. Sebab IN dengan ON ini tidak serasi. Oke. Seterusnya, sindingon adalah diimbuhankan yang ini kan. Jadi kalau kita mau jadikan dia past tense, kenapa kita ambil IN? Sebab dia mula S, dia bukan mula dia bukan mula huruf vokal. Jadi kita ambil IN, kita akan letak selepas S, dia akan jadi sininding. Kenapa jadi sininding? Macam Miss cakap tadi, kita buang on. Oke? Alright. Seterusnya adalah GV, imbuhan voice suffix dia adalah an, akhir. Past tense dia pula adalah an, ataupun an. An ataupun an. Sama juga seperti UV, bila masa kita perlu gunakan N adalah apabila dia dimulakan dengan huruf vokal. Sebagai contoh, akanan. Nah, macam Miss cakap tadi, kamu tidak boleh letakkan past tense selagi perkataan itu tidak diimbuhankan. Jadi kalau akanan sini kita sudah imbuhankan dengan imbuhan GV kan. Jadi barulah kita boleh jadikan dia past tense. Jadi disebabkan dia bermula dengan huruf vokal yaitu E, jadi kita akan gunakan an. Jadi dia akan jadi nakanan. Kalau ini pula sindingan, dia sudah diimbuhankan an, tapi dia bermula dengan S, jadi kamu tidak boleh ambil an, kamu mesti ambil an. Dia akan jadi sinindingan. Tapi untuk GV kamu tidak boleh buang imbuhan akhiran. Begitu juga dengan EV, kamu tidak boleh buang apa-apa selepas di past tense kan, kecuali UV. UV asal kamu jadikan dia past tense, kamu mesti buang ON. Oke, jadi hafal jadwal ini. Voice suffix, apa dia punya imbuhan, past tense, apa imbuhan dia bagi EV, UV, GV. Oke, alright. Seterusnya adalah accidental ability mode. Apa itu accidental, apa itu ability? Accidental adalah secara tidak sengaja, benda yang kita tidak rancang. Oke, ability adalah kebolehan.
Accidental adalah benda, selalunya adalah perkara yang sudah terjadi. Oke, jadi dia lebih sesuai kita ambil imbuhan di bahagian past tense. Tetapi ada kalanya kita boleh ambil imbuhan dari voice affix. Kalau mengikut ayat kita itu adalah future, ramalan. Alright, kita akan tengok nanti. Oke, kamu tengok dulu jadwal ini. Oke, dalam jadwal accidental ability sama juga dibahagikan kepada voice affix dengan past tense. Untuk AV, voice affix dia, ini bukan sudah normal mode, oke? Kalau normal mode tadi senang sebab kita selalu nampak. Yang ini accidental ability mode, oke? Jadi voice affix dia adalah ka ataupun ko. Ka ataupun ko. Sebagai contoh, akan jadi ka akan, boli akan jadi ko boli, tombir akan jadi ko tombir, tangkus akan jadi ka tangkus. Sini kamu jangan buang apa-apa, oke? Kamu cuma tambah kepada kata dasar. Alright. Oke, past tense bagi Evi pula adalah naka dengan noko. Sebagai contoh, akan jadi naka akan. Inum jadi noko inum. Boleh jadi noko boleh. Dan sebagainya. Ini menandakan bahwa ini selalunya adalah accidental. Oke? Tidak sengaja. Alright, UV pula voice affix dia adalah ataupun o. Oke, selalunya dihadir dalam kata adjektif macam osiau, apalagi gayo. Tapi untuk kata biasa juga dia boleh hadir. Oke, tapi untuk UV dia mesti untuk accidental ability mode dia akan gunakan imbuhan a dengan o. Selalunya bahagian voice affix ni dia lebih kepada ability. Oke, kebolehan. Alright, no, sebagai contoh tadi akan, o boleh, atangkus, otombir, dan sebagainya. Oke, past tense. Past tense bagi UV dalam jadwal accidental ability mode pula adalah na ataupun no. Sebagai contoh, na akan, no boleh, no tombir, dan sebagainya. Oke, ini diletakkan di depan. Bagi GV pula, voice affix dia, kita ambil ini juga, tetapi kita masih kekalkan imbuhan akhiran dia. Aan dengan oan. Nah, oke. Jadi, macam yang tadi kan, case past tense tadi, kita tidak gunakan dia punya akhiran on. Tapi itu kamu tidak pikir, kamu hafal sahaja jadwal ini. KJV, aan, oan, sebagai contoh kalau akan jadi kanan. Kamu tidak perlu kurangkan lagi Oh, sudah ada jadi kami perlu kurangkan Tidak perlu. Okay? Kamu just tambah kata dasar. Dia akan jadi kanan. Sini, bolian, tombiran. Macam mana pula dengan tangkus? Tangkus, Tangkus. Okay, seperti yang kita belajar pada kelas sebelum ini, apabila walaupun ini bukan kaan koan, tetapi sebab dia diakhiri dengan an, okay, jadi kita tetap gunakan prinsip sama yang kita belajar pada minggu lalu, yaitu apabila kita menggunakan imbuhan an dan tangkus itu ada vokal bertemu dengan u, jadi itu akan jadi o. Nah, kenapa? Sebab kita gunakan imbuhan an. Ini prinsip ini kita sudah belajar pada minggu sebelumnya, yaitu apabila kita mau gunakan imbuhan akhiran an dan kita tengok kata dasar dia mempunyai vokal kemudian diikuti dengan u, jadi itu akan jadi o. Akan jadi o, dia akan jadi tongkus. Disebabkan dia jadi tongkus, jadi kamu guna otongkusan. Kenapa? Sebab tongkus to, jadi o kan vokal duluan dia, jadi dia akan jadi otongkusan. Kamu boleh praktikkan. Oke, past tense dia pula adalah naan, noan. Nah, sama jangan diambil dari UV tadi, cuma dia tetap pada imbuhan akhiran. Sebagai contoh,
akan, dia akan jadi na akanan, boleh, dia akan jadi no bolian, dan sebagainya. Oke, sila hafal jadwal ini. Alright, bila kita gunakan normal mode, bila masa kita perlu gunakan normal mode, yang ini kita sering gunakan dia sebagai contoh makan isio. Macam yang kita belajar sebelum ni, AV intransitif yaitu vokal yaitu imbuhan M sahaja, dia tidak memerlukan objek. Makan isio, mengakan isio do punti, ini adalah AV juga, AV dalam AV dalam transitif yaitu mang, ada objek. Okey, suminding ijen adalah proses verb, imbuhan dia UM. Ini sinuminding ijen di kanihab, ini adalah proses verb yang sudah past tense. Ini semua normal mode. Ini semua kita sudah, maksudnya yang normal kita gunakan, yang pernah kita gunakan sebelum ini. Okey, bila masa kita perlu gunakan, ini adalah singkatan dia. Accidental ability mode, bila masa. Okey. Kita gunakan ini apabila kita bercakap tentang sesuatu yang kita tidak rela ataupun di luar kawalan kita. Pertama adalah accidental actions. Okey, seperti yang kita tahu kalau accidental action ni selalunya yang sudah past, sudah berlaku. Kita tidak boleh katakan dia satu action, accidental action kalau dia belum berlaku. Okey. Sebagai contoh, nakaakan itanak dorasun. Kalau kamu ingat tu jadwal tadi, naka dia sudah past tense dalam AV. Kenapa kita cakap benda ini AV? Sebab fokus kita adalah I, karena kita berbalik lagi kepada yang slide dulu kita belajar fokus bagi AV apa, fokus bagi UV apa, fokus bagi GV apa. Okey, jadi nakaakan itanak derasun inilah accidental. Alright, tetapi macam yang cakap tadi, accidental ini juga kamu boleh hadirkan dalam non-past interpretation iaitu future, ramalan. Selalunya dia berbentuk warning. Contoh, kada pintangkus aratu komoti. Kalau kamu perasan ni, ini aratu tu ada dalam UV tadi kan, jatuh. Kada pintangkus aratu komoti. Jadi ini juga boleh hadir dalam future, tapi selalunya dia hadir dalam past tense. Alright. Bagi ability pula adalah boleh hadir pada past ataupun present interpretations. Okay. Sebagai contoh, kotombir ijen dirasuk ngawi diri. Kotombir. Kalau kamu masih ingat ko di sini. Ko di sini dalam jadwal accidental ability tadi, dia termasuk dalam AV voice affix. Okey, jadi AV, memang pun ini ayat AV sebab dia fokus kepada pelaku dia, iaitu si Jen. Ini adalah ability. Si Jen able untuk jahit baju itu. Okey. Kedua, otombir di Jen irasuk do suab. Otombir, kalau imbuhan ini dia ada dalam UV. Dan kenapa kita gunakan imbuhan UV? Lagipun dia fokus kepada objek. Ingat, UV dia fokus kepada objek. Alright. Otombiran di John ICT dirasuk OAN dalam jadwal voice affix GV, accidental ability. Tetapi macam yang cakap pada bahagian voice affix dia lebih kepada ability. Okay, otombiran di John ICT dirasuk ini adalah sebab GV sebab dia ada receiver of action iaitu ICT. Okey. Habis bahagian tadi. Okay, kelas. So, sekarang Miss mau kamu tengok jadual ini. Dalam jadual ini kamu harus faham. Okey. Dalam jadual ini kamu sudah belajar semasa level 1.
dia terbahagi kepada dua bahagian, yaitu AV dengan UV atau GV. Pada bahagian AV, dia juga terbahagi kepada topik dengan akte. Topik dengan akte. Pada bahagian jadual UV-GV ini, kenapa kita cakap dia UV-GV? Sebab kalau selalunya UV-GV ini dia tidak fokuskan kepada akte. Sebab itu UV-GV ini dalam jadual ini kata ganti diri dia lebih kepada secondary, yaitu pelengkap. Okey, dalam UV-GV terbahagi kepada topik posesif, UV-GV dengan posesif. Kalau kamu perasan, pada bahagian AV, kebanyakan kata ganti diri dia bermula dengan I. Ada juga T, K dengan O, yang ini special case. Tapi kebanyakannya bermula dengan I. Pada bahagian secondary focus ini pula, dia pula bermula dengan D. Maksudnya di sini dia sudah tambah D. Okey? Sama juga macam penanda fokus I, D. Kalau sudah jadi DI, dia akan jadi secondary focus. Kalau O, lepas tu secondary focus dia tambah D, dia jadi Do. Okey, kita tengok satu per satu. Alright, dalam AV tadi, jadual AV tadi, okey, kamu boleh ulang balik tengok tadi kalau kamu tidak faham. Dalam jadual AV tadi kan ada topik dengan akte. Okey, permulaan topik pronoun. Bila masa kita boleh gunakan kata ganti diri topik adalah kita hadirkan dia di depan sesuatu perkataan dan selalunya dia diikuti dengan noponga, o dengan i. Sebagai contoh, iyoku noponga tulun Malaysia. Mana tu iyoku? Ni topik iyoku. Ika pun boleh di depan, ikayu pun boleh, isio, iau, iato. Yang penting dia ambil daripada sini. Okey? Walaupun dia hampir sama dengan sebelah, tapi tengok sini ika, sini ko. Jadi sudah tidak sama. Okey, kalau topik, nama pun topik, dialah topik itu. Topik dalam AV, iyaku noponga tulun Malaysia. Okey? Alright, kedua, akte. Akte tu macam yang kita selalu belajar. Okey, jadi akte tu tidak perlu hadir di depan perkataan, dia boleh hadir di mana-mana. Selalunya dia selepas kata kerja lah. Bagi contoh, menongkon si kau, aku dah tulun, aku dah Malaysia. Aku itu adalah akte. Ni kata ganti diri akte, aku. Selain nama orang, kamu boleh gunakan aku, iyaku, isio dan sebagainya. Okey, dalam jadual UV-GV, tadi ada UV-GV pun terbagi kepada tiga. Pertama adalah topik possessive pronoun. Sama juga macam AV, dia topik. Apabila dia dinamakan topik, dia akan berada di depan perkataan. Cuma bezanya sebab ini adalah secondary focus, jadi dia akan letakkan huruf D. Dia adalah jadual pada secondary focus. Apa maksud possessive? Possessive adalah dia kepunyaan, belonging ataupun to show ownership. Alright, doho dino manok do akananu. Jadi kalau kamu nampak sudah ini, contohlah kamu nampak ini, ini topik possessive pronoun. Jangan lupa possessive. Kalau AV, UV tadi dia cuma topik pronoun. Kalau ini bahagian ni topik possessive pronoun. Okay? Kedua, bahagian jadual tadi juga UV-GV, kita gunakan kata ganti diri selain daripada iali, diali, diabu. Kalau tu okay. Akananku iti
ta'akanan. Kenapa penanda fokus dia tetap adalah iti ta'akanan? Sebab UV dia fokuskan kepada objek. Cuma kata ganti diri saja kita ubah. Kata ganti diri itu kan dalam jadual tu kata ganti diri itu dia adalah secondary focus. Kalau contohnya kamu tidak mau guna nama orang, kamu boleh gunalah yang mana-mana daripada dalam jadual itu. Oke. Sama juga dengan ya, ini pula adalah bahagian tabel ketiga tadi untuk UVJB adalah posesif, okey. Tetapi kalau yang ini posesif ini dia boleh hadir di akhir ataupun di tengah. Selalunya dia di akhir, okey. Maksud Miss dalam jadual ini, okey, tengok bahagian ini posesif. Okey, jadi kamu boleh guna ini sebagai posesif yang bukan berada di depan. Kalau posesif depan dia ini, kita guna ini. Kalau posesif akhir, kita guna ini. Okey, akhir ataupun tengah lah. Right. Undo sawalay di kayu ni kamu punya maksud dia. Ni posesif, jangan lupa posesif itu adalah belongings ataupun ownership. Alright. Selain tadi ini sebenarnya kita semua sudah belajar, cuma kita tengok, okay. Kalau focus markers, ini adalah focus markers, okay. Alright, itia, closer to speaker, closer to hearer, far from both speaker and hearer. Jadi kamu mesti tahu beza dia. Kalau berdekatan dengan kamu yang dekat dan kamu bercakap tentang benda itu, contohnya mangakan aku iti tindalam. Jadi kalau ino pula kamu bercakap juga tentang sini tadi akananku iti tindalam. Okay, iti tindalam. Ino dan sebagainya. Ilo. Okay. Yang ni kamu harus tahulah. Ini selalunya adalah penanda fokus, antara penanda fokus lain selain daripada io, dido, io. Okay. Io ini adalah plural lah, lebih daripada satu orang. Di sini kamu boleh baca contoh. Apa maksud? Okay. Jadi kamu boleh baca sini. Itu bila digunakan speaker tahu tapi hearer tidak tahu. Speaker tahu, hearer tahu. Jadi itu dinamakan definite. Sebab tu kita gunakan e. Okay. Dan sebagainya. Okay, jadi kelas kamu tengok balik video tadi dan Miss akan bagi kamu kamu boleh bertanya dengan Miss lah. Okay. Siko.